Ash. Ayo naik ke atas. One. Yeah. Masya Allah. Yeah. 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 Yeah, pintar. Masya Allah. Ayo ke atas sampai sana, Aisyah. Yeah. Yeah. That's good. Ya, hap. Masya Allah. More. Yeah. That's good. Yeah. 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 Udah. Okay, turun. Turun sekarang. Papi pegangin. Yeah. That's good. Turun. Yeah. Yeah. Yeah, that's good. Good. Masha Allah. Well done, Aisha.